Kita nearby ya, and then saya open fire. Oh. Wait, kena shot ku. Oh, sini nampak ku. Dari sini. Dari rumah ya, dari rumah. Hai, hai, hai. Kena squawk ah. Aduh, kena finish ku. Ambil, ambil. Hey, aku blur ke why nobody smoke me. Nice, dia lagi. Sekarang closing. Phase 3 ya, by the way. Hey, pal dipanjat. Pal dipanjat karakterku. Bodoh, I saw it. Dia datang. Paluy, aku mau lompat di sebelah situ. Ngamuk. Bukan panjat. Eh, mati terus lah, Sida. Oh, mati dah. Backhand, backhand, lanjut, lanjut. Jat, heal. Aku nampak dua orang, jat. Woi, what? Betanggu? What? Woi, what the heck? Eh, si mati-mati je kah? Knock dia, knock. Drone nip, blue zone nip. Satu squad tu, satu squad. Satu mati. Acong, acong. Ada grader ni. Oh, tu, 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 tu. I see one, I see one. Nyamuk cross, nyamuk cross, nyamuk cross. Di situ, situ, situ. Seorang tak? No, I saw one. Oh! Okay. Kamu shoot tadi, Chong. The person, purple sih bajunya. Oh, satu squad gitu, Mel. From here, from here. Tidak from here, zoom. Ada orang depan tadi. Enggak. Oh, aku dengar bunyi footstep. Tidak juga. Iya, nak. This. Nice. Woo. Okay, Nick jalan, ya, jalan, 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 jalan. Hai. Seorang, Nick. Lock and check. Lock and check. Hello. Ya, kiri, kiri, kiri. Ya, dalam. Package, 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 package. Nice. Nice. Oke, oh. Package. Oke, okay, package. Oh. No. Down nanti. Oh. Ada orang sini. Blue tag, blue tag. I see a car passing by. We're surrounded. Ush. Nice. What? Oh, eh, yang ke S. Seorang ke S. Dua squad. Dua orang, two main squad tuh. Where you guys see? Oh, sebelah kita. Oh. Dia ambil kereta, oh, dia ambil kereta juga. Oh no. Ambil dulu, ambil dulu. Ambil dulu rescue. Nice. Dia masuk dalam. Langgar dah, langgar dah, langgar dah. Langgar dah. Langgar dah. Langgar dah, langgar dah. Pukul dia tu. Tubuh dia, tubuh dia. Jap, jap, kau ambil weapon jap. Okey. Ada seorang dia, ada seorang dia. Okey. Oh. What the fuck? Chaos. Chaos. What? Aku kena nade. Tak apa-apa.